Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk IRM siasat kenyataan Hadi hina Raja. Polis Diraja Malaysia telah menjalankan siasatan terhadap Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang berhubung kenyataannya yang bertajuk ketinggian Islam wajib dipertahankan pada 20 Februari lalu. Mengesahkan perkara itu kepada Malaysia Gazette, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata siasatan itu dijalankan di bawah Seksyen 4-1 Akta Hasutan 1948 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 iaitu penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian dan perkhidmatan rangkaian. Kata beliau, polis masih belum memanggil dan merakam keterangan kepada Abdul Hadi selepas mengambil kira faktor kesihatannya yang tidak beberapa mengizinkan buat masa ini. Polis telah buka kertas siasatan membabitkan kenyataan dikeluarkan beliau dan kami sedang menanti waktu sesuai untuk memanggil dan merakam keterangan daripada Abdul Hadi. Polis belum mengambil keterangan beliau memandangkan kesihatan beliau yang begitu tidak baik, katanya ketika dihubung hari ini. Terdahulu Sultan Selangor Sultan Sarafuddin Idris Shah telah menzahirkan rasa duka cita terhadap kenyataan Abdul Hadi yang dipercayai ditujukan kepada alim ulama, para peguam, hakim, ahli parlimen, Dewan Undangan Negeri serta Raja-Raja Melayu. Royal Office dalam kenyataannya memaklumkan bahawa Sultan Sarafuddin menyifatkan Abdul Hadi tidak membaca secara menyeluruh dalam tita ucapan baginda semasa mesyuarat Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam pada 15 Februari lalu. Susulan itu baginda berkenaan mengutus sepucuk surat kepada beliau menerusi Pesuruhjaya PAS Negeri Selangor Datuk Dr. Abdul Halim Tamuri. Dalam kenyataan itu, ahli parlimen Marang itu secara sinis mengaitkan tita ucapan baginda dengan sikap raja-raja yang perlu berwawasan kepada hidup akhirat dan tidak mengejar kepentingan dunia semata-mata.